Masalah kita dalam Malaysia ni, saya selalu sebut, masalah kita dalam Malaysia ni, tak ada hubungan kaum, tak ada. Orang Cina tak gaduh dengan Melayu, Melayu tak gaduh dengan India, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Tetapi ada puak Malaysian Malaysia. Malaysian Malaysia ni apa? Fahaman anutan DAP. Ideologi pemikiran DAP. DAP ni adalah asal daripada PAP. PAP ni saudara, apabila dia nak masuk, PAP sangat tahu Singapura tidak akan boleh merdeka kalau nak merdeka sendiri. Tak boleh, tak mampu, ada pasukan tentera, pasukan polis sendiri, mengurus negara sendiri, tidak mampu. Maka apabila Tunku Abdul Rahman pelawa Sabah dan Sarawak untuk bersama, maka ada referendum Sabah dan Sarawak, rakyat pribumi bersetuju, maka semua bergabung dan membentuk Malaysia, tanah Melayu Sabah dan Sarawak. Bukan semenanjung tau, tanah Melayu Sabah dan Sarawak, dan Singapura ikut sekali. Tunku tahu Singapura ini, pulau antara kuasa pelopor politik dia ialah Lee Kuan Yew daripada PAP. Tunku sangat arif PAP ini berpandangan Malaysia apa, berpandangan sosialis demokratik yang sangat ekstrim. Tunku tahu ini menjadi ancaman kepada tanah Melayu dan pribumi. Maka Tunku memberi syarat, kau boleh merdeka sekali tapi kau duduk kat Singapura. Jadi apabila pilihan raya, dia langgar janji dengan Tunku Abdul Rahman, dia pasang calon bertanding di Semenanjung, di tanah Melayu. Akhir Tunku marah. Sentimen dia orang ni, kempen punya. Ini diterjemahkan pada tahun Deklarasi Setapak 1967 yang menjadi anutan DAP hari ini. Deklarasi Setapak 1967. Deklarasi Setapak, antara rumusan dia apa? Deklarasi Setapak mengangkat pandangan bahawa Bumi Putra ini, Bumi Putra bukan Bumi Putra, adalah sistem kelas masyarakat yang diskriminasi. Maksudnya ialah zalim lah ni. Ada Bumi Putra, ada tak Bumi Putra, zalim. Jadi Deklarasi Setapak menjadi anutan DAP, mereka menanam hasrat untuk memansuhkan status Bumi Putra. Kedua, Islam sebagai agama rasmi merupakan halangan kepada puak ni untuk mewujudkan negara liberal yang mereka cita-citakan. Yang ketiga, sudah tentu pelindung dan pengikat di mereka yang dua perkara ini adalah kontrak sosial, perlembagaan negara, payung kepada perlembagaan negara, dan negara ini ialah Raja-Raja Melayu. Itu sebab mereka serang yang di-Pertuan Agong daripada segenap sudut dan segi. Hilangkan kepercayaan pribumi orang Melayu. Kerana itu, dua artikel tersebut berkenaan dengan kasino. Siapa di belakang dia? Orang sumber dalam kerajaan. Ya, hari ini, bila kita tengok Anwar bekerja sampai ke Qatar untuk menyokong program Bloomberg, saya boleh merasakan bahawa Anwar mungkin sebahagian daripada belakang perusahaan tersebut. Perusahaan tersebut nak apa? Perusahaan tersebut nak supaya orang Melayu Islam rasa kecewa dengan tuanku, dan orang Melayu Islam start komen terhadap tuanku. Bila orang Melayu tak pertahan Raja-Raja Melayu, maka puak-puak fahaman Malaysian-Malaysia ini senang hancurkan ikatan Melayu dan Raja-Raja Melayu, kemudian yang lain boleh dileraikan dengan mudah. Saya sedari yang saya hormati sekalian, itu masalah utama negara. Dan masalah ini diparahkan dengan keadaan ekonomi, khususnya ekonomi domestik yang teruk. Kenaikan, mana ada naik orang itu. Saudara, tenang. Saudara ada rumah tak? Saudara ada bil api tak? Pergi tengok bil api saudara naik tak?
Saudara ada rumah tak? Saudara ada bilik apa namanya ni, air tak? Pergi tengok bil air naik ke tak naik. Saudara pergi pasar Ramadan tak? Saudara bawa RM50, apa saudara boleh dapat? Saudara pergi pasar tak? Paling tidak seminggu sekali, dua minggu sekali. Saudara pergi pasar raya tak untuk beli barang rumah? Saudara pasti rasa kenaikan kos kehidupan itu. Dan ini multiple effect, lepas ini akan macam-macam lagi. Dalam pada masa yang sama, rompak, sakau, samun, lanun, semua berlaku. Ini masalah negara kita bernama Malaysia. Ya. Tetapi kita cuba ditutup dan dipadamkan dengan sentimen perkauman. Dengan sentimen perkauman. Contohnya di Kuala Kubu. Ini masuk Kuala Kubu je, Pak. Ya, berapa minit lagi lepas ni kita bagi sir. Masuk di Kuala Kubu. Siapa yang kempen perkauman di Kuala Kubu? Dengan menyebut negara ini, tanah ini nama di tanah Melayu, itu bukan perkauman, itu realiti. Ya. Dengan bercakap berkenaan dengan hak bumi putera yang dijamin oleh perlembagaan, itu realiti. Contohnya, dalam perlembagaan negara menulis dengan jelas, Islam adalah agama persekutuan. Agama Islam boleh berdakwah di mana-mana saja. Kedudukannya istimewa kerana dia agama persekutuan. Maknanya, boleh dakwah, pergi sekolah boleh dakwah, pergi masjid boleh dakwah dalam TV boleh dakwah. Tetapi untuk agama lain, didakwahkan, di-outreachkan khususnya kepada kelompok Islam adalah salah. Salah daripada segi undang-undang negara. Ini yang Jom ke Gereja yang dibuat oleh Menteri Belia dan Sukan DAP. Saya kata salah. Kan? Saya buat laporan polis, Hanayo buat laporan polis ke atas saya. Laporan polis Hanayo disiasat, laporan polis saya tak disiasat. Laporan polis saya tak disiasat. Hanayo mengarahkan menggunakan duit negara. Duit untuk membangunkan atlet sukan, belia dan sebagainya digunakan untuk bawa orang bukan Kristian ke gereja untuk didakwahkan, diperkenalkan agama Kristian itu. Salah. Sedara perlembagaan itu belum dia menguasai 2/3. Kalau dia menguasai 2/3, dia ubah perlembagaan, mampus kita.